Chi è? Ciao Valenta. Poi sono a pacchi giù. Quanti giù. Lo fate qui. Va bene. Enemies ahead. Okay, that's good. Okay. Let's go. Okay. Pantai. Depan. Enemies ahead. Panju. Enemies ahead. I got supplies. No. Enemies ahead. No. Apa kau nama luar luar ni? Ini jingo. Kontol. Kontol ni. Nama luar kontol. Tidak. Tapi kau tidak anjing. Tada. Nama ini aja tu. Nama betul. Waduh, salah. Waduh. Ha? Depan waktu tu. Nama merah. Kancuk mana ni cuma. Aduh, ngelag. Babinya. Ya tolong woi, mata senjata ni sini. Mata senjata woi. Tolong. Muncul lagi. Bukan. Waduh, ini sangat. Ternyata. Ini kan entok kan, enaknya ini entok. Cuma apa babi? Babi. Bagaimana? Ini dia. Tak, bukan. Ini dia. Antu, kan? Santai. Ini. Tidak kena, boy. Kan mati gua.
Aku selalu lompat sih. Aku selalu lompat ke kursi. Kalau apa ya? Nggak tahu. Waduh. Tadi ada kok. Rumah ini gak vlog nih. Rumah ini. Wah, mati. Gimana sih? Waduh, ngelag banget kok. Hujan? Hujan? Susu itu? Susu? Gimana sih nenek? Nenek ngeluk ya? Ataukah habis paket? Gak ada, aku lagi cancel. Berat kayaknya? Berat lagi. Makan apa lagi? Marked a location. Itulah. Mana sih? Tidak ada import. Tidak. Ya ampun. I got supplies. Kita sekarang. Waduh. Hilang. Kemana sih ya? Tadi ada. Tadi. Tak English. Kan cuma yang itu. Ada ada kok. Ini ni. Eh. Tunggu sikit. Tunggu. Waduh. Ngelak. Marked a location. I got supplies. Enemies ahead. Anong ay?
Marked a location.
Get hit in me. the car. Number one, number one. Yeah, hit me. Thank you. Marked a location. Marked a location.
Get in the safe zone, guy. Get in the safe zone. We need to get in the safe zone. Let's go together. Marked a location.